Halo guys, kali ini saya akan berkongsi sedikit macam mana rupa perjalanan di awal pagi ke lokasi tempat kerja dan macam mana handling ADV ini untuk kita dengar. Mana tahu ada yang berminat untuk mendapatkan sebuah, nanti bolehlah difikir-fikirkan mana yang terbaik bagi dia. Dan permulaan ini saya tulis dulu dalam bentuk teks, nanti di bahagian tengah dan akhir nanti ada audio sedikit ya. Selamat menonton. Oke, hello guys, kembali lagi. Ini adalah catatan audio macam mana perjalanan di awal pagi dari Kota Semarahan ke area Asajaya. Dan seperti yang dapat kita lihat, kalau awal pagi ini memang kadang-kadang kabus dan kabus tebal kalau tidak hujan, dan akan membasahi jalan raya, kelihatan basah di situ. Dan ini yang memberi sedikit cabaran untuk pergerakan seperti ini. Oke, kebiasaan dia sekitar 6 pagi memang akan ada sampai 3-4 lori dengan muatan yang berat akan bergegas ke arah Asajaya. Dan selalunya dalam perjalanan seperti ini, bila jalan raya ini bagus, masa inilah saya tingkatkan sedikit kelajuan sampailah ke jambatan nanti. Sebab bila dah selepas jambatan Kota Semarahan menghala ke Asajaya, di mana hanya ada 2 laluan saja, dan masa ini memang agak sukar untuk memotong sebab kenderaan pun banyak, jadi jalan pun agak kecil, maka akan sukar untuk memotong. Oke, seperti yang kita dapat lihat, Bridge Unimas sedang limpas kawasan ini, dan jalan di sini still oke antar jambatan nanti. Dan masa inilah saya akan pecut sedikit menggunakan ADV ini. Rata-ratanya kebanyakan orang akan bertanya antara Yamaha dan Honda, mana pilihan? Jawapan dia senang saja, yaitu melihat apa fungsi kita nak pakai motor tersebut.
Kalau kita mengutamakan kelajuan, maka better untuk kita ambil Yamaha, sama ada NVX, NMAX. Dalam konteks ini di mana harga dia lebih kurang, ya, mungkin kita consider murah sedikit, ya, sebab kalau kita sudah beli motosikal yang cc dia lebih besar, tinggi, maka harga dia pun akan boleh mencecah puluhan, ya, 20 ke atas. Jadi untuk Yamaha, NVX, NMAX kadang-kadang, ya, ada di bawah 10, ada yang 11. Kalau seperti ADV ni, Honda ni, paling murah saya jumpa dalam posting group ialah sekitar 10.500, ya, sehingga ke 12, sebab dia bergantung kepada kedai-kedai yang menjual tersebut. Kalau demand tinggi, mungkin dia berani main harga ataupun naikkan harga. So untuk ADV yang saya beli ini, saya rasa saya cukup bertuah sebab orang menunggu ADV ini sebab demand dia sangat tinggi lah, sampai berbulan-bulan. Ada yang 2022 baru akan dapat, ya. Saya tanya kedai ini, kedai itu, dan mereka beritahu boleh booking dulu, tapi yang menunggu sekitar 40 orang. Jadi bermakna ini sangat lama. Dan saya terfikir, kenapa ini sangat lama? Pasti dia mempunyai kehebatan dia tersendiri. Ya, untuk case saya ini, saya beli di Sarike, ya, sebab kebetulan masa ini harga dia pun ya just okay, dan yang paling penting ialah boleh mendapat stok dengan kadar segera, iaitu sekitar 1 minggu saja terus dah boleh dapat. Dari segi kelajuan, kalau kita mementingkan kelajuan, saya melihat bahawa Yamaha dia ada kelebihan dari segi laju berbanding dengan Honda. Of course, sebab kita tengok fungsi Yamaha dari segi design dia memang lebih aerodinamik berbanding dengan Honda yang fungsi dia lebih kepada outdoor. Jadi ini akan memberi sedikit impact kepada kelajuan. Ini tak payah cerita pasal dia punya engine lah, sebab dia memang sudah direka sebegitu. Contohnya Honda sekitar 115 sudah cut off. Jadi bila cut off ini memang dengan badan yang agak besar macam tu, dan selalunya bila kita guna box sampai 3 box, badan mungkin berat, jadi memang pick up dia akan semakin kurang, laju dia pun akan semakin kurang. Jadi kalau kita nak kelajuan, better ambil Yamaha, ya, NVX, NMAX. Tetapi dari segi keselesaan, banyak yang berkongsi mereka prefer Honda ni kerana keselesaan, handle dia, seat duduk dia dan sebagainya. Itu antara yang menarik kenapa Honda ini dilihat sebagai satu motor yang hebat lah, ya. Selain bagi peminat yang suka off-road, tambah aksesori dan sebagainya, ramai yang beralih ke Honda. Namun peminat Yamaha, NVX semua tu memang tetap ada. Jadi terpulang kepada kita, apa fungsi kita nak beli motor tersebut, sama ada kelajuan ataupun jenis nak santai, relax dan sebagainya. Namun selalunya bila kita dah beli itu, pasti ramai yang akan modify CVT, ECU dia dan sebagainya. Banyak mereka ubah untuk menambah sedikit kelajuan. Kenapa disebut laju? Laju ini bukan saja kepada speed untuk long run dia, tetapi laju ini juga lebih dilihat kepada pick up untuk memotong kenderaan yang alang-alang laju dia, misalnya kancil ataupun kereta yang lajunya sekitar 80 dan 90. So ini yang kita perlu potong untuk sebuah perjalanan motor yang lebih lancar. Sebab kalau kita hanya ikut saja kereta itu, mungkin akan membosankan. Tapi bila kita nak potong pula, alang-alang laju. So sebab itu kadang-kadang ramai yang akan mengubah untuk up dia punya pick up supaya dia boleh potong kenderaan dan meneruskan perjalanan yang lebih lancar. Itu dari segi keperluan untuk bila kita sebut laju lah. Okey, seterusnya
8 liter itu adalah minyak yang kita lihat sebagai satu kelebihan untuk Honda, sebab dengan 8 liter ini dia boleh pergi jauh tanpa kita perlu isi banyak, tak perlu risau sebab nanti pasti akan ada petrol station di depan kita, jadi kita boleh refill. Selain daripada itu, dia punya seat tu, ruang penyimpanan dia pun sangat besar. Okey, sekarang ni kita sedang masuk ke jambatan. Masa ini 2 lane kepada 1 lane semakin sempit, dan di lokasi ini juga kita akan melihat selalunya warna langit akan cantik-cantik. Ya, macam-macam warna ada lah, daripada purple, pink dan sebagainya. So ini adalah satu kelebihan bila kita naik motor yang tinggi, kita dapat tengok view yang sangat cantik. Okey, sambung lagi tadi. Motosikal bila ada ruangan penyimpanan ini, kelebihan utama adalah untuk kita menyimpan helmet. Contohnya kita nak pakai untuk sekejap-sekejap, tak perlu nak bawa barang banyak-banyak. Helmet yang full face pun boleh dimasukkan ke dalam ruang penyimpanan ADV ini. So ini adalah satu kelebihan yang agak hebat lah, yang saya tengok di mana kita tak perlu lagi nak bawa helmet kita yang mahal-mahal tu ke hulu ke hilir. Tapi masuk dalam tu, beli barang sikit-sikit, semua baju, jaket ataupun glove pun kita boleh masuk di situ, jadi akan sangat selesa. Satu kelebihan bagi ADV lah. Ada juga dalam NMAX, mungkin dia bergantung pada helmet nanti. Ruangan penyimpanan skuter ni memang secara umumnya adalah satu kelebihan kepada motosikal jenis skuter lah, ya, berbanding dengan motor biasa di mana ruangan kadang-kadang amat terhad kepada helmet yang medium size ataupun separa saja. So sebab itu saya sebut tadi, dia amat terpulang kepada apa fungsi kita nak pakai motor tersebut. Okey, untuk aksesorinya, ramai yang membeli box ataupun mereka pakai box mereka yang lama. Ada 3, selalunya side box dan juga top box. Saranan saya kalau mereka baru nak beli box, bagus beli satu saja, iaitu top box. Beli yang segi 4 aluminium, tapi berhati-hati dengan dia punya rack, sebab kalau rack yang medium quality dia akan cenderung patah. Ada beberapa case di mana dia patah disebabkan satu, beban dalam box itu sendiri dah berat, sebab katakan ada 2 orang ya yang pakai motor tu, barang di situ akan banyak, akan berat. Yang kedua, kenapa dia cenderung patah, sebab penumpang yang belakang dia tu cenderung bersandar, dan bila ada hentakan jalan raya tak best dan sebagainya, memang akan patah. So kena beli rack yang betul-betul kuat lah, kalau boleh besi. Kemudian kalau kita guna side box, cenderung ADV ni mau pakai side box. Dia bagus, tapi pastinya bila dah 3 box, mungkin 2 pemandu dan penumpang, pasti akan sangat berat, dan bila dah sangat berat, pick up akan out, kelajuan pun akan out. Ya, kita akan rasa ini menjadi satu beban bila kita bergerak dalam grup, ya, dalam kumpulan. Oleh kerana mungkin NVX, NMAX boleh memotong kereta, kita pula tak dapat. Jadi lama kelamaan kita akan terpaksa ke belakang dan ditinggalkan dalam grup. Namun kalau kita bergerak secara solo, hanya sebuah motosikal saja, kita langsung tak akan ada problem ini, sebab timing kita sendiri, kita nak potong ke tidak ke, speed semua itu adalah bergantung kepada kita. So untuk side box, top box, itu saranan saya. Kalau kita langsung belum ada sebarang box ataupun baru beli motor, ialah elok beli top box yang besar. Satu itu saja dah cukup. Sebab apa? Ruang penyimpanan di bawah seat itu pun dah sangat banyak. Okay, kita letak satu helmet kita di sana, semua barang boleh diletak dalam box ataupun di seat itu. Jadi ruang penyimpanan ni akan sangat berbaloi lah, sangat baik. Melainkan kalau kita nak solo camping riding, itu lain cerita. Mungkin kena bawa kemah lah, standby minyak lah. Jadi dia akan memaksa kita untuk bawa extra boxes, iaitu side box.
Oke. Sampai itu ini adalah perjalanan bila dah masuk ke area Asajaya. Kita akan jumpa Tambirat selepas ini. Keadaan jalan ini yang di bahagian depan ini agak baiklah sebab baru lepas data, tapi bila dah mampiri ke kawasan tengah perjalanan saya dan hujung perjalanan saya, memang jalan raya akan teruk pada waktu inilah sebab mereka masih nak repair, upgrade dan sebagainya. Jadi memang kena berhati-hati dan sangat sukar bila time hujan sebab kadang-kadang jalan raya rosak berlubang, kita tak tahu sebab dia dah ditutupi dengan air. Jadi kalau kenderaan kecil, tayar kecil memang akan cenderung kena efek dari jalan yang rosak itu. Tapi kalau jenis motor besar, tayar dia besar, I think it is still okay. Okey, seterusnya macam mana pula dengan servis minyak dan sebagainya? Secara umum saya kata tidak jauh bezanya lah. Sebab itu standard lah untuk kita servis dengan minyak dia. Sebab kalau kita berkira sangat dengan servis minyak, jadi mungkin sukar untuk kita memiliki sebuah motosikal. Lagi-lagi kalau kita tidak mahu kos servis yang sangat mahal, jadi tidak elok juga kita untuk memiliki motor yang cc dia besar. Paling just nice ialah 150 lah. Sebab bila kita sudah ambil 250 ya, 250 kena tukar lesen dah, kena be full. Dan secara logiknya bila cc sekitar 250, 750 untuk XADV, maka servis dia memang akan naiklah kos servis dia. Dengan minyak harga dia mungkin bilang liter yang dipakai akan menjadi lebih banyak, jadi logiknya kos servis akan meningkat. Jadi kalau kita jenis yang santai-santai, nak pakai motor, tak nak laju, memang terbaik ialah memiliki motor yang 150cc. Tapi kalau kita nak guna harian, go for speed, mungkin elok cari motor yang memang ringan, laju, kos dia mungkin murah sedikit harga dia, dengan maintenance dia pun rendah. So itu saranan saya lah. Terusnya aksesori macam mana pula? Memang sangat banyak aksesori dia ni. Sebab apa? Sebab kalau di Malaysia kita dah lama tunggu ADV ni, NMAX, NVX semua tu tak perlu cerita lah. Sebab di negara jiran seperti Thailand, Filipina dan Indonesia memang dah lama motor ni. Jadi aksesori pun dah banyak. Lagipun pembelian secara online sekarang ini pun amat memudahkan kita, sebab kita tak semestinya membeli di negara kita saja, tapi tak boleh beli di negara kejiranan kita. Maka isu upgrade dengan pembelian aksesori macam tu langsung tidak ada masalah bagi kita. Cuma mungkin sedikit cabaran ialah bila kita nak memasang aksesori tertentu. Mungkin ada di antara kita ni jadi pakai motor saja, tapi langsung tak tahu bab hal-hal teknikal sedikit lah. Ini pun okey juga, dia boleh settle sebab bila kita beli, kita boleh bawa ke kedai, ataupun bila kita ada rakan, suruh rakan bagi dia cas sedikit sebagai membantulah, tolong kawan sama kawan. Tapi yang penting sudah mudah untuk kita mendapatkan aksesori tersebut dari negara-negara lain. Sedikit problem ataupun cabaran bagi sesetengah orang lah, tidak semuanya, khususnya untuk ADV, iaitu ADV ini agak sedikit tinggi. Sebab bila kita pakai motor yang lain, kaki kita sampai bawah kena tanah, tapi dengan ADV ini kita hanya berjungkit, mungkin telunjuk kaki kita saja yang sentuh tanah. Jadi ini agak bahaya bagi individu yang mungkin agak rendah, sebab bila nak park di jalan yang sedikit sengit ataupun masuk feri dan sebagainya, feri bergerak sedikit akan mudah menyebabkan kita jatuh. Jadi ini yang kadang-kadang diambil kira oleh pembeli. Namun bagi saya, walaupun itu sedikit kesukaran pada mulanya, tapi ada tips dia. Contohnya tips, janganlah parking ataupun di jalan yang sengit, cari jalan yang okey.
Kalau di traffic light, duduklah dengan sebelah punggung itu lebih kepada di mana kaki kita akan di tanah lah, punggung kita sedikit ke arah itu. Jadi kaki kita dah jadi stand yang sementara. Itu kalau di traffic light. Kemudian yang kedua, kita setiap kali kita nak berhenti, kita akan pergi ke depan sedikit, ya, supaya bila dia makin ke depan, seat itu akan lebih rendah dan ini akan membuatkan kaki kita sampai di tanah. Ini bagi yang kurang tinggi, ataupun mungkin sebelum ini dia pakai motor okey lah, tapi bila dengan ADV ini yang sedikit tinggi, maka timbul sedikit cabaran bagi dia. Namun ini juga kira dah settle sebab sekarang ini banyak seat yang canggih-canggih yang direndahkan oleh pembuatnya. Malah ada yang jual flat seat. Flat seat itu ialah dia lebih rendah di bahagian depan dan meninggi ke belakang. Jadi penunggang dia akan lebih selesa dengan hanya menukar seat. Yang kedua, dia seat ADV original ini, dia punya pelapik itu sebab dia tidak digam dengan seat itu, jadi dia cenderung untuk kita meleret. Asal kita brake saja, punggung badan akan meleret ke depan. Lepas tu kita akan tolak sedikit ke belakang lagi, kita brake lagi, kita akan ke depan lagi. Itu original seat dia lah. Tapi untuk settle dia lah, beli seat baru, ataupun senang cerita kalau kita ada di lokasi yang buat span motor, buka saja dia punya cover seat tu, spray gum, settle. Ataupun lagi nak senang, kita beli saja macam pelapik jenis yang macam pukat tu ataupun jala tu, cover dia saja. Jadi terus settle dua benda, iaitu kita tidak meleret ke depan, dan kemudian kedua, seat pun tidak panas kalau kita parking. Sebab kan motosikal kalau parking lama-lama, bila kita nak naik semula tu memang kita akan tepuk-tepuk seat itu sebab panas. Tapi bila dengan menggunakan cover yang jenis macam ni, dua-dua tu settle. So akhirnya problem ini settle. Ini mungkin bagi kita yang belum tahu, belum tengok informasi inilah, mungkin dia terfikir cabaran-cabarannya. So benda ini memang cabaran bagi setengah orang, tapi boleh settle. So itu beberapa perkara yang di-share tadi. Kita tengok video ni, sedar tak sedar pun dah semakin terang menghala ke Asajaya ini, sebab maklumlah sekitar kalau memandu tu sekitar 45 minit untuk saya sampai ke lokasi. Jadi kalau dalam keadaan cuaca yang baik seperti ini, dia akan semakin cerah. Kalau dia time kena hujan, dah lah gelap, sejuk, jalan raya pun tidak 100% baik, jadi memang kadang-kadang sukar dan terpaksa driving lah. So itu sedikit perkongsian tadi, mungkin lebih kepada ADV. Walaupun NMAX itu ada saya share sedikit, namun dia mata pulang kepada mata kita nak tengok yang mana satu. Ya, maklumlah model ataupun kenderaan bermotor ini setiap tahun ada saja model-model yang baru, sampai kita tak tahu nak pilih. Tapi yang penting kita suka yang mana, dan barulah kita tengok pro kontra dia berdasarkan fungsi kegunaan motor tersebut. Sebab ramai yang nak beli ini kerana dia nak laju. Tapi bila disebut laju, memang ADV ni tak berapa nak laju lah berbanding dengan NMAX. Tapi ramai yang membeli ni kerana selesa, mereka konvoi dalam grup pergi ke tempat-tempat yang santai, camping. Ini ADV sesuai sebab dia tinggi. So terpulang sekali lagi kepada kita nak jenis mana. Tapi mudah-mudahan dengan sedikit info yang saya kongsikan ini akan memberikan kita memudahkan kita untuk membuat keputusan yang bersesuaian lah. Pada masa yang sama, selain daripada fungsi kita nak beli motor ni tadi, kita tengok kita punya environment dan juga kelompok sosial kita. Adakah kita ini jenis selalu solo ataupun dalam grup? Sebab kalau kita berkawan dengan kelompok yang ada motor 800cc, maka tidak elok untuk kita beli motor ataupun skuter 150 ni. Sebab walaupun mereka kata okey, kita konvoi, kita relax saja nak pergi minum, sarapan dan sebagainya, tapi cenderung kita akan ditinggalkan. Sebab apa? Bila dah pakai 800cc, 1200cc, kalau mereka bawa slow, enjin dia panas.
Dan kadang-kadang bila tengok jalan raya yang lurus, memang mereka akan cenderung untuk testing dan running motor mereka. Jadi terpaksalah kita makan asap di belakang tu. Tapi kalau geng-geng kita semua dah ramai yang dah ada skuter, sekitar 150, 200, 250, maka sesuai untuk kita beli skuter tersebut agar menepati keperluan di dalam grup tersebut, ya. Walaupun kadang-kadang ada grup yang beritahu, oh kita ini tidak tinggalkan kawan dan sebagainya, tapi memang akan sekali-sekala perkara sebegitu akan berlaku, ya, kalau sisi kenderaan bermotor kita agak jauh berbeza dalam kelompok kita itu. So ini pun kena difikirkan juga. Melainkan kalau kita nak beli motor kedua dan ketiga kita dalam kelompok 150 kita ada, 800, 1000 kita ada, 500 ataupun 650 kita ada, itu adalah kelebihan bagi kita lah. Tapi ramai juga yang tidak mau menyimpan terlalu banyak motor sebab nanti dia akan rosak sebab tak terpakai. Bukan rosak kerana dipakai, tapi risau rosak kerana tak terpakai. Sebab itu juga satu sebab orang sentiasa upgrade motor ini, sebab suatu masa dulu mereka memerlukan motor ini sesuai dengan mereka, tapi mungkin oleh kerana faktor umur dah berpindah, kawan dah tak ada, so komuniti mereka akan berubah. Jadi terpaksa mereka membeli motor yang baru, dan sebab itu motor yang lama itu di let go, ya, kerana takut rosak sebab tak dipakai. So banyak perkara yang difikirkan lah. Tapi apapun itu, yang paling penting saya tengok ialah fungsi kita nak guna motor, ya. Okey, kembali melihat video perjalanan ini yang banyak juga saya dah kongsikan. Kebanyakan kiri kanan adalah hijau dipenuhi dengan tumbuh-tumbuhan. Kalau kita tengok yang baru sebentar tadi itu ada pokok-pokok betik di kiri kanan. Ya, hidup di servis orang. Tapi itulah, dalam keadaan tepi parit macam tu pun boleh mendatangkan hasil yang sangat baik. Jadi ia adalah satu kelebihan di sinilah. Sentiasa melihat hijau, tapi kadang-kadang bila jalan tak okey, itu yang kadang-kadang menyukarkan dan terpaksa bawa slow lah. But it's okay, sebab dengan 150 ini okey lah untuk kita bawa slow. Kalau kita bawa 800, 1200 cc, kadang-kadang geram juga bila jalan ni tiba-tiba rosak teruk. Contohnya macam ni lah. Tapi ini pun semua sedang di-upgrade dan mudah-mudahan akan cepat baik dan akan memandu lebih elok pada masa-masa akan datang. Okey, tonton saja video di hujung video ini. Dah perjalanan nak sampai ke lokasi tempat kerja.
lagi yang masih menonton video ini, terima kasih menonton. Teruskan like, subscribe. Ada banyak lagi video-video yang akan dibuat. Semua itulah kadang-kadang gadget banyak tak terbuat video. Tunggu dengan GoTo lagi, lepas tu Osmo Pocket lagi. Mungkin ada nanti video-video yang menunggu. Kadang-kadang gadget ini kita beli, tapi untuk memproses data video itu bukan sesuatu yang mudah lah, sebab kita perlu potong edit dia, tambah itu tambah ini dan sebagainya. So nikmati video ini. Thank you guys, and see you again for the next video. Ciao.